Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azimah Sulaiman, Melaka TV. Yayasan Melaka menambah asetnya dengan membeli sebidang tanah seluas 23.69 hektar di Mukim Bukit Katil, daerah Melaka Tengah dari pemiliknya Expo Melaka Sdn Bhd dengan kos ringgit Malaysia 45.9 juta. Majlis Perjanjian Persefahaman bagi pembelian tanah berkenaan telah diadakan di Seri Negeri disaksikan Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam pagi tadi. Yayasan Melaka telah diwakili ahli lembaga pengarahnya Zaleha Bujang, manakala Expo Melaka Sdn Bhd diwakili pengarah urusannya Lai Meng. Turut menyaksikan perjanjian MOU berkenaan Pegawai Kewangan Negeri Datuk Naim Abu Bakar, Penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Mior Hashimi Abdul Hamid dan Pengurus Besar Yayasan Melaka Syarabuddin Kudus. Terdahulu, Muhammad Ali turut menyaksikan MOU antara syarikat yang sama dengan Perbadan Ketua Menteri bagi penjualan tanah seluas 6,969 kaki persegi di Mukim Bukit Baru kepada CMI dengan kos ringgit Malaysia 1.3 juta. Selepas itu, Exko Jabatan Kerja Raya Datuk Karim diraikan di dalam bilik mesyuarat sempena hari jadinya. Allah selamatkan kamu. Berita selanjutnya. Kerjasama antara bandar-bandar warisan dunia perlu dipertingkatkan supaya warisan tersebut dapat dipelihara dan diuruskan dengan baik. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam berkata setakat ini terdapat 248 bandar warisan dunia yang diiktiraf oleh Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Banyak kerjasama boleh dilakukan antaranya pertukaran tenaga, pakar dan memberi latihan kepada kakitangan bandar warisan dunia. So, I would like to invite all the mayors or city councillors to come to Melaka to talk on the area of green technology. We try to see what being done in other cities in the world. So since we are in the beginning, so we want to share your experiences. And with that, I once again would like to thank you very much, and I believe heritage and green technology should go together in order to make our development always sustainable. Thank you very much. I officially declare this seminar open. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Ali juga berharap peranan media juga perlu dipertingkatkan agar penyebaran maklumat mengenai bandar warisan dunia itu lebih meluas dan dikunjungi pelancong dari seluruh dunia. Kini penekanan diberikan kepada sektor pelancongan warisan memandangkan ia banyak menyumbang ke arah ekonomi, peluang kerja dan pertukaran asing.